Pembentangan nanti Kita nak semua uh, uh, Peserta Boleh on kamera, kita nak ambil gambar Untuk rekod dalam Kita punya jam sus lah, di akhir uh, Talk daripada pada Encik Suhaizi Nanti Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Terima kasih saya ucapkan kepada sahabat-sahabat semua yang apa dapat meluangkan masa bersama bicara harta intelek pada pagi inilah ini merupakan uh, bicara siri pertama yang uh, dirancang oleh dari ICC. Okey, sebelum kita mulakan uh, program kita hari ini, uh, mari marilah kita sama-sama baca surah Al-Fatihah. Oh. di okay, bersama kita pada pagi ini iaitu Encik Muhammad Sohaizi Syafiie yang merupakan pengarah perbadanan harta intelek Mapo cawangan Johor. Beliau mula berkhidmat di cawangan Johor ini bermula pada tahun 2011 Encik sehingga kini lah. Dan merupakan uh, pemegang okay, ijazah sarjana muda pengurusan perniagaan. Okay, tujuan kita uh, buat talk ni adalah untuk memberi uh, pendidahanlah kepada staf atau penyelidik baru yang uh, ada keinginan untuk mendaftarkan uh, harta intelek mereka ini. Okey, apa yang boleh didaftarkan, apa yang tidak boleh didaftarkan. Jadi pada pagi ini encik Suhaizi akan memberilah sedikit input berkaitan berkaitan harta intelek ini, di bawah perlindungan apa yang penyelidik yang boleh daftarkan. So tanpa melengahkan masa, saya menjemput encik Suhaizi memberi taklimatlah. Okey. Encik ada nak share uh, ni PowerPoint kan. Ha ada ada saya nak share PowerPoint. Ah uh, nak dengar. Boleh, boleh allow tak saya a uh, host host disable kan. Saya <laughs> so, tak boleh share lagi. Tunggu untuk uh, ni dululah. Uh, tak dengar ke? Dengar ke tak? Saya boleh dengar boleh. Dengar dengar. Okey. Encik tu dah buka mic tak? On mic. Dah dah. Uh, saya rasa doktor Asrul saja yang tak dapat dengar ni. <laughs> Uh, okay, uh, boleh nampak slide saya? Eh? Boleh. Boleh. Okay, uh, saya boleh mulakan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, uh, terima kasih kepada kepada Prof Madia, Dr Muhammad Asrul Effendi bin Abdullah. Ya, eh, kerana menjemput dalam usaha, usaha eh, untuk menjemput Maipo uh, untuk sesi perkongsian ilmu sedikit ilmu lah pada hari ini apa yang saya tahu, tahu setakat yang saya tahu lah ya, sebab kita di di Johor ni kita cuma orang kata uh, untuk spreadkan apa awareness dan kita bukannya terlibat secara langsung di dalam pemeriksaan dan juga memberi kelulusannya okey okey pada hari ini kita insyaallah um, kita akan berkenalan sedikit lah dengan Maipo dan juga sistem yang ditadbir di MyPo lah eh. Ya. Okey. Okey, serba sedikit berkenaan dengan perbadanan hati intelek Malaysia di mana uh, pada tahun 1983 di mana kewujudan uh, MyPo belum wujud jadi pada ketika itu uh, bahagian hati intelek ni adalah di bawah pejabat pendaftaran paten dan cap dagangan di bawah apa Ministry of Trade and Industry. Jadi pada tahun 90, 1990 di apa diletakkan di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Al Ehwal Pengguna. Kemudian aa, kata berinovasi dari semasa ke semasa lah. Jadi perbadanan hati Intellect Malaysia ini telah diperbadankan. eh, bahagian hati Intellect telah diperbadankan pada 3 Mac 2003 dengan akronim yang pertamanya kita menggunakan PHIM dan bersempena dengan uh, Hari Hati Intelek, sambutan Hari Hati Intelek yang pertama pada Mac 2003, kita telah menukar kepada Maipo. Jadi sebutan yang uh, yang sebetulnya eh, bukan uh, ni adalah Maipo, bukan Mai Ipo. Eh? Ha, jadi kita boleh ni lah. Ha, so sebutan yang betul adalah Maipo. Alright. Dia biasa ramai yang keliru kan sebab MY depan tu dia represent my my Malaysia kan. So kita untuk sebutan kita adalah Mypo. Okey. Mypo ni adalah agensi yang diletak sehingga sekarang lah eh, yang Dia diletak Maaf. Okey, sehingga sekarang Mypo adalah agensi yang diletakkan di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Jadi kita uh, bersama-sama dengan agensi Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan juga MYCC. MYCC ni adalah uh, Suruhanjaya Persaingan lah yang mengawal lah, apa aktiviti persaingan antara peniaga-peniaga lah, persaingan harga. Okey, Suruhanjaya Syarikat Malaysia saya pasti dan yakin uh, semua tahulah ini adalah berkaitan dengan pendaftaran syarikat dan juga pendaftaran perniagaan. Okey. Okey, um, okay, Maipo, uh, dari bidang kuasa Maipo dia adalah untuk mentadbir dan menguatkuasakan undang-undang hati intelek eh, yang terdiri daripada uh, Akta Cap Dagangan 2019, Akta Patent 1983, Pindaan 2020, 2022 yang mana uh, baru saja diluluskan di Parlimen pada 18 Mac, di enforce pada 18 Mac 2022 baru-baru ni. Kemudian Akta Cipta 1987 juga sama enforcement pindaan 2022 enforcementnya pada pada 18 Mac 20, 2022 juga. Kemudian kita ada Akta Reka Bentuk Perindustrian 1996 dan uh, Akta Akta Reka Bentuk Perindustrian ni kita masih dalam peringkat kajian untuk pindaan. Jadi insyaAllah pada tahun depan dia akan uh, ada pindaan lah Akta Reka Bentuk ni. kemudian Akta Reka Bentuk Susun Atur Lita Bersepadu dan juga ada petunjuk geografi tahun 2000. Okey. Untuk pengetahuan dan untuk makluman, MIPO merupakan agensi tunggal yang telah dilantik ya, ditubuhkan di Parlimen mana yang menguruskan menyediakan perkhidmatan pendaftaran harta intelek di Malaysia. Jadi sekiranya kalau ada pihak ketiga, pihak lain yang membuat tuntutan bahawa mereka mendaftarkan harta intelek, itu adalah Kemungkinan uh, daripada ejen-ejen -agen lah, ejen-ejen -agen yang berdaftar ataupun sama ada yang tidak berdaftar juga. Jadi mereka adalah pemudah cerai lah untuk membantu uh, pemohon-pemohon untuk memfailkan di MyPO. Okey. Kemudian uh, kita juga uh, mengadakan MyPO juga mengadakan program-program uh, kesedaran di mana uh, di mana dan juga latihan lah, latihan di mana yang dikendali diurus kendalikan oleh Akademi Harta Intellect Maipo sendiri lah, Maipo punya akademi sendiri mana kalau tuan-tuan ada nak menyertai kursus-kursus berkaitan dengan pattern agent dan sebagainya itu boleh melalui Akademi Harta Intellect yang berpusat di Kuala Lumpur di Ibu Pejabat Okey, mengenai VC adalah untuk menjadi organisasi hati intelek yang terbaiklah di kalangan yang terbaik jadi kita kalau ada tengok organisasi hati intelek yang uh, sekarang yang terbaik dengan banyak banyak dia punya apa jumlah permohonan memang diukur daripada jumlah permohonan lah bilangan permohonan uh, so dia ada IP5 IP5 ni dia melibatkan uh, China eh, IP di negara China uh, Germany okey dan juga apa Korea Selatan dia tu antara ahli kepada IP file lah IP yang tertinggi lah dia punya permohonan IP Okay Dan dari segi misi kita adalah untuk menyediakan infrastruktur perundangan yang kukuh Jadi itulah yang saya cakap tadi Kita sentiasa Orang kata apa Orang kata membuat kajian Jadi bentuk sebarang pindaan kepada akal lah Kita nak akal kita ni memang kukuh dan cekak lah untuk apa melindungi hati intelek uh, kita kita di apa mereka cipta mereka kita di Malaysia ni. Okey, ini adalah fungsi-fungsi uh, dia Saya rasa ini uh, insyaallah yang apa-apa yang saya sebutkan tadi itu dia dah termasuklah dalam fungsi ini. So kalau kita boleh nampak kita baca dulu yang tu. Dan yang penting sekali adalah uh, MyPo ini adalah untuk apa tempat untuk mendaftarkan harta intelek tuan-tuan eh? -tuan lah. tempat mendaftarkan dapat mendapatkan perlindungan jadi tempat pendaftaran adalah di Maipo dan penguatkuasaan adalah dikendalikan oleh penguatkuasa KPDN HEP jadi Maipo tidak menawarkan apa perkhidmatan penguatkuasaan mengambil tindakan undang tidak melalui Maipo Okey ini akta-akta yang saya sebutkan tadi Akta Perbadanan Harta Intelek Malaysia mana akta yang mentadbir apa penubuhan aa, perbadanan sendiri dan kemudian itu adalah akta cara akta pattern, hak cipta, akta bentuk perindustrian, geografi dan juga akta susunan atur lita bersepadu. Ini adalah akta enam akta yang ditadbir a tujuh akta lah yang ditadbir di bawah di MyPost ni. Okey, Aa, ini adalah apa kita punya perkhidmatan kita lah. Kalau tuan-tuan boleh tengok itu kita memang tempat pendaftaran IP. Kemudian kita ada sistem pemberitahuan sukarela hak cipta. Yang kita menyediakan khidmat nasihat aa, kita menyertai program-program yang aa, dianjurkan oleh mana-mana agensi lah yang menjemput dan kita akan insyaAllah kita aa, akan memenuhi Insyaallah kalau UTHM sendiri pun ada mengadakan program-program yang sebegini memerlukan khidmat kita sebagai apa orang kata pempamer dan sebagainya kita insyaallah kita cuba untuk memenuhinya. Okey. Kemudian kita juga mengadakan latihan-latihan hati intelek lah di peringkat sekolah, kolej dan sebagainya. Okey. Dan uh, kita juga ada menyediakan maklumat berkaitan dengan hati intelek. Jadi uh, kita ada annual report, kita ada e-brochure yang disediakan di apa di di dalam website kita lah yang kita muat naik di dalam website kita dan uh, okey perkhidmatan atas talian okey perkhidmatan atas talian ni uh, sekarang kita memang untuk ke arah ke arah uh, sepenuhnya lah ke atas talian lah eh? jadi kita menggalakkan uh, semua pemohon-pemohon IP ni untuk memfailkan permohonan secara di atas talian secara online. Jadi bukan kata kita tak terima tapi sekiranya orang kata uh, boleh selesa untuk mohon secara online boleh teruskan secara online. Okey. Uh, sistem uh, atas talian kita bukan sahaja untuk permohonan tetapi adalah juga untuk membuat semakan. Semakan status serta semakan carian awal sama ada Uh, IP kita ni boleh diluluskan ataupun tidak ada similarity ataupun tidak okey itu adalah sistem atas talian kita lah kemudian kita ada Pemeriksaan pattern dan trademark agent kita ada sediakan ni ini juga diurus urus kendalikan oleh IPA lah uh, Academy Harta Intellect eh trademark agent mana uh, sekiranya uh, untuk menjadi ejen kepada apa pada MyPo lah, untuk memfailkan pattern dan juga trademark seseorang itu haruslah untuk apa mengambil kursus, menghadiri kursus dan juga mengambil peperiksaan dan wajib lulus ke semua apa, paper yang diambil lah. Okay. Alright. Ini adalah komponen-komponen yang ditakbir Jadi berdasarkan daripada uh, akta-akta tadi. Jadi kita kita ada bagi pada dua lah di sebelah kiri itu adalah harta industri dan di sebelah kanan adalah hak cipta kita pecahkan dia hak cipta dia terasing daripada harta industri yang lain harta industri daripada pattern reka bentuk perindustrian cap dagangan petunjuk geografi dan susuk atur lita persepadu Okey kemudian hak cipta dia melibatkan karya-karya kreatif lah karya-karya seni dan sebagainya okey Okey, ni yang saya sebutkan tadi. Sistem. Ini apa yang kita platform yang kita sediakanlah untuk penfailan. Sebab uh, semua sekarang IP kita ni dah boleh didaftarkan melalui sistem online. Kalau sebelum ni, uh, kalau setakat tahun 2021, kita hanya boleh uh, mendaftarkan cap dagangan dan reka bentuk perindustrian saja melalui sistem IP online. Tapi sekarang ya Allah kita dah semua sistem ini dah boleh menggunakan sistem IP online menggunakan satu platform sahaja okay. Uh, apa yang saya notice lah daripada UTHM sendiri pun kita uh, memang banyak permohonan yang kita terima daripada sistem apa dah? permohonan copyright lah daripada komponen copyright okey uh, pada komponen copyright ni kita memang didaftarkan di bawah sistem copyright voluntary notification maknanya semua uh, kita uh, untuk copyright kita tak ada pemeriksaan dari segi keboleh daftaran apa yang tuan-tuan uh, submit pada kita kita terima seperti as it is lah eh, jadi kita akan simpankan uh, karya-karya tuan-tuan dan orang kata apabila berlaku pelanggaran dan perlukan pembuktian jadi tuan-tuan boleh mendapatkan uh, Mendapatkan semula lah karya-karya yang telah dihantar uh, untuk digunakan sebagai bukti pemilikan di mahkamah dan sebagainya. Okay, uh, pangkalan data kita juga kita buka untuk penyelidikan dan juga pendidikan. Uh, jadi dia orang kata sebagai, sebagai untuk penyelidikan lah pada mana-mana uh, pihak-pihak yang memerlukan maklumat-maklumat kaitan kita boleh boleh access lah daripada sistem copyright voluntary notification yang tuan-tuan hantar ni alright okay, ini adalah apa kita punya juga kita ada journal sendiri kita sebelum contohnya trademark dan apa mereka bentuk pendaftaran sebelum kita daftarkan kita wartakan dahulu. Jadi sebelum-sebelum ni kita wartakan dalam warta kerajaan tetapi uh, sekarang kita dah dah mendapat uh, apa kebenaran untuk men, mewartakan sendiri jadi kita apa dia dipanggil uh, online IP online journal lah. Okey yang ni kita boleh access di kita boleh dapatkan yang ni di website MyPO juga. Yang ni ada di diletakkan di dalam website MyPO. Alright. Okey pada tanggal 26 April setiap tahun uh, MyPo akan uh, bukan Maipo lah Malaysia akan menyambut Hari Harta Intelek Negara pada 26 April setiap tahun. Jadi insyaAllah pada tahun ni akan ada beberapa aktiviti lah yang uh, akan diuruskan oleh pihak apa? pihak kita punya ibu pejabat mana insyaAllah kalau tuan-tuan boleh kalau ada boleh melibatkan diri insyaAllah kita boleh ni lah nanti 26 April. Ada akan ada program-program yang akan dianjurkan. Okey. Okey, ini ini program-program kita lah. Okey, yang ini kita punya ah ha, kalau tuan-tuan memerlukan ada program-program memerlukan uh, kita sebagai pembamir kita juga boleh insya-Allah kata mengusahakan untuk membawa bas eh jadi kita dah orang kata ini sebagai satu tarikan lah dan juga maskot kita lah kita boleh insya-Allah kita boleh usahakan ni mascot kita IP friend. Alright. Uh, itu adalah uh, sebut sedikit lah berkaitan dengan MyPo dan juga fungsi dan juga perkhidmatan-perkhidmatan yang kita tawarkan. Dan uh, seterusnya kita masuk kepada harta intelek itu sendiri. Jadi harta intelek itu apakah yang ditakrifkan dengan harta intelek itu? Okey, uh, kalau dari segi apa mudahnya lah harta Intellect ni adalah cetusan idea, cetusan idea daripada minda yang kreatif lah dan kemudian ditakrif uh, mesti dizahirkan dalam bentuk bahan. Jadi kalau kita sekadar orang kata kita ada idea, ada cetusan idea tetapi kita tak menzahirkan idea kita tu ke dalam bentuk bahan. Misalnya kita ada contoh kita ada terfikir untuk skrip untuk skrip filem. Tapi semua itu dalam masih dalam kepala dan kita bercakap saja kan. Jadi itu masih belum memenuhi apa kriteria yang apa nak disebut harta intelek. Kita mesti sama ada kita bukukan atau kita apa kata dalam komputer apa kita dah type lah bertaip simpan dalam sebagai dalam dalam kita punya komputer dan sebagainya. Ha, itu barulah kita dikatakan sebagai harta intelek sebab dia telah dizahirkan dalam bentuk bahan. Okey, uh, harta intelek ni adalah merupakan intangible asset, mana dia berbezalah dengan aset-aset kita yang lainlah seperti rumah, kereta dan sebagainya, tetapi uh, nilai yang dibawa oleh harta intelek ni rasa uh, sama ataupun mungkin lebih daripada harta yang kita nampak <coughs> yang selain daripada ini. Okey. Okey, ini komponen-komponen dia. Saya sebutkan dah tadi. kita ada situ ada satu enam komponen hati intelek eh. So kita akan pergi go through uh, kita secara apa? Secara ni lah orang kata asasnya lah kita akan pergi satu-satu komponen. Jadi ini untuk trademark untuk cap dagang eh, untuk cap dagang. Okey. Kalau biasa kita sebut jenama cat dagang Dia adalah di bawah komponen ni lah okay, Apakah yang dimaksudkan dengan cat dagang <coughs> Cat dagang adalah Apa tanda yang boleh membezakan Boleh membezakan Dua barang yang sama Barang yang sama di antara dua ataupun lebih pengeluar Jadi kalau tuan-tuan boleh tengok contoh dekat sini So tuan-tuan boleh tengok contoh air uh, jenama eh, dia punya cap dagang dia adalah spritzer dan kaktus. Jadi tuan-tuan boleh membezakan siapakah pengeluar spritzer, siapakah pengeluar kaktus. Jadi ini juga sebagai fungsi lah, fungsi pemilihan. Kita kalau kita biasa uh, minum air spritzer yang orang kata kena dengan tekak kita, air kaktus kena dengan tekak kita jadi kita boleh, kita nak pilih jadi bila kita nak membeli, membuat pembelian, kita akan pilih sama ada air spritzer atau air, cactus. Eh? Jadi kita tujuan dia adalah untuk membezakan aa, di antara pengusaha dengan pengusaha yang lain. Okay, ini adalah fungsi kita apa? cap dagang ni lah. Fungsi wujudnya cap dagang dan juga pendaftaran lah. Jadi yang pertama, yang paling utama sekali adalah untuk kita mendapatkan hak eksklusif. Mana hak eksklusif ni Uh, kita sendirilah kita dapat hak maknanya itu adalah kita sendiri je yang boleh monopoli uh, satu kompon apa apa kita punya cap dagang kita tu ya, eh, jadi orang lain tak boleh menggunakan hak kita ni tanpa kebenaran ataupun sekiranya kita nak bagi guna kita boleh bagi secara mungkin ada bayaran dan sebagainya ada royalty okey yang kedua adalah sebagai bukti perundangan jadi sekiranya berlaku apa-apa uh, pelanggaran kita boleh uh, mengemukakan di pendaftaran ni sebagai orang kata evidence kita lah jadi uh, sebenarnya uh, IP ni harta intelek ni dia tidak wajib huh? bukan mandatory untuk didaftarkan tak wajib dia tak sama seperti SSM kalau kita berniaga kita mesti berdaftar a perniagaan kita tetapi untuk untuk IP ni kita kita berniaga kita ada brand kita sendiri ya eh, kita tak wajib pun untuk mendaftarkan cumanya untuk memudahkan sebarang aa, pembuktian dan juga mengambil tindakanlah di bawah peruntukan akta cap dagangan 9 aa, 20, 2019. Jadi kalau tuan-tuan tak berdaftar, tuan-tuan masih ada hak dan tuan-tuan perlu membuktikan sama ada membuktikan yang tuan-tuan adalah pengguna yang pertama menggunakan. so beban pembuktian itu beratlah untuk tuan-tuan dan biasanya kes-kes sivil -kes ini ni dia akan mengambil masa yang lama dan juga kos yang tinggilah untuk menyelesaikan. Okey. Kemudian uh, trademark ini digunakan juga sebagai alat pemasaran lah kalau kita tengok dekat tepi-tepi kalau kita saya daripada JB Ini nak ke UTHM eh, saya tengok macam-macam brand yang ada di billboard eh, tepi-tepi jalan sepanjang highway tu ha, jadi itulah kita katakan dia sebagai alat pemasaran okay. dan juga sebagai untuk franchise dan juga pelesenan jadi ini untuk secure lah untuk keselamatan kita untuk apa Client, franchisee kita uh, percaya dengan brand yang kita bawa dengan brand yang dia nak gunakan sebagai franchise lah ya yeah. alright okey untuk cadangan kita ada uh, 45 kelas yang kita klasifikasi kan mana kelas 1 hingga kelas 34 adalah berkaitan dengan produk eh, dengan produk fizikal dan kelas 35 hingga 45 adalah melibatkan Uh, perkhidmatan. perkhidmatan. Jadi uh, untuk permohonan satu logo boleh memohon untuk kesemua kelas yang ada. Uh, tetapi dia melibatkan uh, bayaran berganda. Uh, sebab untuk satu permohonan untuk satu kelas dan satu bayaran. Jadi kalau tuan-tuan mohon untuk 45 kelas kena kali 45 lah. 45 kali. Alright. Okey ini adalah um, kalau tuan-tuan tengok dekat luar dekat luar uh, banyak jenama-jenama eh kalau kita pergi kedai-kedai pasar raya kita tengok banyak produk-produk uh, yang menggunakan jenama. So kita tak tahu sama ada jenama-jenama yang kita tak tahu jenama-jenama yang ada di pasaran tu sama ada berdaftar ataupun tidak berdaftar. Jadi tuan-tuan tak perlu kuatirlah benda tu. Uh, dari segi pendaftaran saya katakan tadi, trademark tak wajib. Tak wajib jadi uh, bebaslah untuk menggunakan logo tersebut dan dijual. Eh. Jadi kalau sekiranya berlaku apa peniruan dan sebagainya, susahlah sikit untuk kita men, apa, mendapatkan perlindungan. Okey cak dagang dia punya dari segi kriteria dia, dia yang pertama sekali dia mestilah tidak merujuk kepada barangan ataupun perkhidmatan yang kita berikan. Jadi um, contoh yang saya bagi itu Dr. Clean. Jadi perkhidmatannya adalah perkhidmatan kedai dobi. Eh, perkhidmatan uh, kedai dobi. Jadi uh, Dr. Clean ni adalah merujuk secara langsung kepada perkhidmatan dia kedai 2B jadi adalah tidak dibenarkan untuk mendaftar tetapi sekiranya Dr. Clean ni didaftarkan untuk produk misalnya produk produk alat tulis jadi dia tidak menjadi isu lah Ya yeah. so apa yang kita kata dia tidak merujuk secara langsung kepada barang dan perkhidmatan kita akan bantah dia, dia apa orang kata kita trademark ni kita mesti mencari perkataan-perkataan yang Selain daripada daripada servis ataupun produk yang kita buat eh contoh contoh yang paling senanglah kita bagi uh, tema apple tema apple eh untuk produk apa uh, smartphone komputer kan so apple tu tidak merujuk secara tidak merujuk kepada produk uh, smartphone jadi dia boleh didaftarkan walaupun ia adalah perkataan yang dah wujud yang dah sedia ada uh, jadi boleh didaftarkan alright Okay. Yang seterusnya trademark ni uh, Logo kita juga tidak boleh Merujuk kepada kualiti Kualiti sesuatu produk Ataupun perkhidmatan kita lah ya, Ini sebagai contoh dekat sini adalah Perkataan sedap Perkataan sedap walaupun Di eja dengan misspell uh, Double A dekat situ Dia ta, uh, still membawa maksud sedap Jadi kita akan tolak lah uh, Contoh lain mungkin terbaik Thumbs up kan untuk apa-apa produk lah ke okay. ni kita akan bantah. Jadi dalam pemilihan kita kena pertimbangkan uh, apa kriteria-kriteria lah. Eh. Okey, walaupun tak boleh eh so kita tengoklah kat sini. Dekat sini kita nampak kat itu ada dua pemohonan Mi sedap. Yang pertama adalah pada 2008 dan kita membuat uh, penolakan secara mutlaklah kita dah refuse Tetapi percubaan seterusnya pada 2014 Eh? Uh, jadi orang kata applicant ni masih tak apa tak fed up lah. Dia nak still nak mencuba. Mungkin ada peluang dan ruang dekat situ. Tapi memang uh, kalau dari segi akta kita juga tidak menggunakan jadi kita tak boleh memberikan pendaftaran. Alright. Okay. Kemudian uh, logo kita juga tidak boleh merujuk kepada nama tempat. Nama tempat, nama negeri, nama kampung. So kita tak boleh lah. Tak boleh daftarkan. Ini contoh ni adalah apa yang kita terima di Johor sendirilah yang ni. Jadi kita kalau katalah saya mendapat trademark untuk perkataan Johor ni kepada saya tetapi aa, bila ada orang Johor lain yang menggunakan perkataan Johor saya boleh ambil tindakan. Aa, jadi kita nak menjaga itulah dari segi apa orang kata jadi kemasalahan untuk semua orang lah. Semua orang boleh pakai perkataan yang merujuk kepada negeri. Alright. Okay, ini contoh-contoh. Uh, kemudian uh, trademark kita tak boleh. Kita dah mempertimbangkan tadi berapa kriteria tadi tu. Kemudian kita kena buat semakan. Semakan ni lah yang kita kena buat di apa? Di website MyPool lah. Ataupun di sistem IP online. Sistem IP online. Kita tengok sama ada trademark yang kita nak failkan tu adalah sama ataupun hampir sama dengan trademark yang sedia ada ataupun yang telah uh, apa orang kata well known lah di pasaran. Okey kita tengok uh, a dengan Starbang eh, dia hampir-hampir. Gambar dia pun lebih kurang lah dia punya konsep dia lebih kurang sama. Jadi ini tak tak boleh didaftarkan. Jadi untuk kes Starbang ni Uh, dia peniaga di Thailand dan telah di disaman lah oleh Starbucks. Dan sekarang dia telah menukar logo dia. Bila dia saman, dia telah menukar logo lah kepada gambar gambar orang yang sama, muka sama tetapi dia gambar dengan keadaan menangis sebab dia telah disaman lah dan kena bayar. Uh, so itulah kita tak nak jadi benda-benda macam ni bila kita tak tak ambil kira menimbangkan kriteria-kriteria uh, yang Maipo dah sediakan lah. Okay. untuk Faiz dan Faiza pun tuan-tuan boleh tengok kan. Walaupun dia dua perkataan yang berbeza tetapi konsep bentuk huruf dan sebagainya sama. Jadi Faiz aa, aa, keputusannya Faiz aa, memang perlulah membayar apa denda apa ni saman kepada Faiza tu. Ada perlu bayar. Okey. Right. Untuk kata Mitsubishi dan juga Mitsubishi pun dia walaupun dia misspell tapi bunyi yang hampir-hampir sama kita tak benarkan dikira menyerupai. Okey, ini ini yang uh, kita ni lah kataan atau elemen bersifat mempedaya. Ini kita akan tolak lah. Ya, yeah. uh, okey, tuan-tuan boleh tengok yang dekat bawah tu al tohi tu al tohi dalam bahasa Arab mungkin al tohi, tapi Uh, bila ditulis di Roman kan Dia jadi menjadi Al-Tahi kan So jadi uh, untuk Situasi di Malaysia Dengan bahasa pertuturan di Malaysia Jadi permohonan ni tel, di, ditolak lah. Kita tolak sebab tidak menggunakan pendaftaran Al-Tahi untuk produk Minyak, minyak masak Untuk minyak masak, minyak bunga matahari ni. Uh, So kita tak benarkan kata perkataan, perkataan yang Kata uh, Bersifat apa orang kata prejudice saya ni. Alright. Kalau dari segi Arabnya kalau tak salah saya tengok dia punya translation dia al-tahi tu bermaksud chef, bermaksud chef. Tapi kalau dia uh, perkataan Rumi uh, Roman tu di, dibuang, mungkin tu boleh dibenarkan lah Mungkin boleh dibenarkan chef. Cap chef lah. Uh, ini cap al-tahi jadi kita tak benarkan. Uh, so ada tiga permohonan tu kita abandonkan lah gugurkan daripada senarai yang dipertimbangkan. Alright. Okey. Ini contoh. Contohlah saya tunjuk sikit contohlah. Maknanya kita ada dalam industri sawit ni ya eh, untuk minyak sawit ni kita boleh tengok ah uh, cap buah sawit, cap standar sawit, cap buah sawit. Okey, semua ni yang saya katakan tadi dia merujuk kepada merujuk secara langsung kepada produk tu sendiri. Kalau dia buat cap kapak untuk minyak sawit. Jadi itu boleh dibenarkan. Eh? Okey, apa yang dia boleh buat adalah V sawit dan juga rasa sawit. Ha, itu boleh didaftarkan. Jadi ini mendapat pendaftaran lah di Maipo. Okey, ha, kalau ada kita dalam ni yang berniaga, saya percaya mungkin ada juga lah. Selain daripada kita buat pattern dan sebagainya, mungkin ada juga yang ha, mempunyai produk-produk berniaga. Eh. Okey, ini adalah pembaharuan untuk Uh, untuk akta kita pada tahun 2019 tersebut jadi uh, selain daripada cat dagang yang tradisional tadi ini adalah cat dagang yang baru eh, yang bukan tradisional tanda-tanda yang visible eh. ok, yang ni dari segi shape or packaging dia pun boleh dijadikan sebagai trademark jadi tuan-tuan tengok shape coklat tu eh. dengan ada gunung dia tu Okay, shape tu boleh didaftarkan sebagai trademark. Jadi, uh, kalau saya nak mengeluarkan coklat dalam shape ni, tidak dibenarkan lah. Okay, dia protect pada bentuk shape tu. Shape tu adalah trademark dia. Right, kemudian, uh, ini untuk botol ni lah, tersenyum. Alright, itu untuk shape and packaging. Kemudian, color juga boleh didaftarkan sebagai trademark. Okay, tuan-tuan boleh tengok tu, untuk uh, kasut yang bertapak merah eh Christian Legutin tu. Ni. so dia daftarkan uh, tapak merah di kasut. Jadi kalau saya mengeluarkan kasut bertapak merah, saya boleh diambil tindakanlah oleh Christian Legutin ni. Okey, warna pun juga boleh didaftarkan tapi dia mesti datang dengan a uh, Pantone code lah. Uh, so kita ada code yang Spesifik kita bukan code-code asas, bukan kala-kala asas. Alright. Kemudian tanda-tanda lain sequence of motion kalau kita pakai handphone Nokia kalau kita sempat dengan handphone Nokia dulu kita on off handphone kita nampak kan dia punya pergerakan bersalam bersalaman kan so itu pun boleh didaftarkan sebagai trademark dalam akta baru kita Okey hologram mark pun juga boleh daftar kemudian bunyi bunyi pun boleh didaftarkan jadi kalau tuan-tuan biasa kalau di apa menonton wayang kan kita ada Uh, sebelum mula tayangan filem tu dia ada bunyi mengaum kan bunyi singa mengaum harimau mengaum singa dia mengaum kan so bunyi ngauman tu pun boleh didaftarkan jadi kalau tuan-tuan ada bunyi yang contohnya sebelum nak mengajar ke dalam kelas ha? ada tuan-tuan nak keluarkan satu bunyi yang Untuk sebagai trademark tuan-tuan uh, so boleh didaftarkan sebagai trademark di bawah ni lah cat dagangan bukan tradisional Alright Okey bunyi tazen ha, Tapi yang ni kita kena setelkan lah kalau bunyi ni kita kena setelkan ada punya apa Note-note tu lah Nota muzik tu Right Kemudian bau juga boleh didaftarkan sebagai trademark Kecuali bau-bau yang uh, memang kita gunakan Untuk tujuan bau lah untuk produk yang bertujuan bau misalnya uh, minyak wangi minyak wangi kita tak benarkan tak tak dibolehkanlah untuk mendaftar minyak wangi Uh, untuk yang dia punya bau strawberry misalnya so kita tak boleh tak boleh daftarkan tapi kalau tuan-tuan uh, produk tu mesti produk yang bukan berkaitan dengan memang digunakan untuk mewangikan lah. misalnya kalau dekat sini kita ada uh, bola tenis eh huh? bola tenis kalau kita pukul bola tenis tu dia mengeluarkan bau rumput misalnya Ah so bau rumput pada bola tenis tu boleh didaftarkan sebagai trademark. Okey, kemudian untuk minyak apa minyak pelincir kalau dia ada mengeluarkan bau jadi kita kalau biasa kita follow belakang-belakang motor eh belakang motor dia ada bau yang kurang menyenangkan kan. Jadi kalau ada kita mengeluarkan minyak pelincir yang baunya bukan bau asaplah. So kita boleh daftarkan sebagai apa di bawah di bawah cat dagang bukan tradisional. Okey. Okey, ini adalah contoh uh, sijil yang kita keluarkan. Ini adalah sijil Mak Siti ya, eh, Nasuha Enterprise. Alright. Okey. Untuk pendaftaran trademark eh, kita a uh, kos dia lebih kurang 950 lah. Kita ada dua set harga sebenarnya. RM950 ni adalah sekiranya kita menggunakan pre-approved list yang disediakan uh, di web MyPo dan RM1100 uh, adalah yang kita tidak menggunakan pre-approved list jadi kita boleh tulis apa wording yang kita uh, kita rasa bersesuaian tetapi dia mestilah masih di dalam kelas permohonan tersebut jadi so, RM1100 okay, untuk pendaftaran uh, dia akan Uh, laku sehingga 10 tahun eh, ya, daripada tarikh kita failkan laku sehingga 10 tahun dan kita perlu buat pembaharuan selama 10, uh, setiap 10 tahun sekali uh, jadi kos dia adalah 1000 saja untuk 10 tahun jadi kos untuk filing permulaan lebih kurang 1000 dan kos pembaharuan juga 1000 untuk 10 tahun 10 tahun jadi untuk tema ni murah je lah sebenarnya kalau untuk 1 tahun 100 ringgit saja ya yeah. alright itu saja untuk trademark. Kemudian kita masuk kepada komponen yang kedua. Komponen yang kedua adalah reka bentuk perindustrian. Reka bentuk perindustrian ni dia straight forward je lah. Dia tak ada, tak ada banyak kriteria untuk kelulusan. Ya? Eh? okey. Apakah yang aa, dimaksudkan dengan reka bentuk perindustrian ni adalah ciri bentuk tata rajah, corak, hiasan eh, aa, yang digunakan pada sesuatu barang barang siap ataupun apa ni dan dia mesti ciri-ciri yang menarik lah maknanya dia uh, orang kata bentuk tu menarik menarik eh dia bukan bukan bentuk yang biasa macam kita tengok kotak eh kotak kotak empat segi kan kotak bungkusan apa kita bungkus misalnya kita kotak A4 kan kosong empat segi macam tu saja ha, itu itu bukan ciri-ciri yang menarik yang tak boleh daftarkan lah dia mesti ada daya tarikan lah kita Maknanya kita boleh nilaikan dengan pandangan mata kita. Alright. Okey, ni kita ada dua dia punya ni. Ah corak-corak ni dia boleh jadi corak dua dimensi. Dua dimensi ni maknanya cetakan pada atas permukaan. Kemudian bentuk dan juga tata rajah lah untuk corak tiga dimensi. Jadi tuan, -tuan boleh nampak kat situ itu corak-corak dia. Kalau macam tu corak yang pertama di atas tu corak batik, eh, corak pada kain kan so yang di bawah tu adalah corak produk sendiri produk apa physical produk tu contoh yang tu kasut dengan uh, berbentuk ada bentuk jari eh di hujung-hujung dia tu bentuk jari so itu corak dia itulah dengan basikal dengan bercorak uh, roda tiga dan senget macam tu uh, so itu corak-corak yang corak yang boleh didaftarkan di bawah reka bentuk industrian dan dia juga boleh gabungan Gabungan dua dimensi dan tiga dimensi Kalau tuan tengok pada kotak tu ha, Kotak tu sendiri, bentuk kotak sendiri pun dah uh, Memang orang kata boleh daftarkan Dan lukisan penguin pada kotak tu pun Boleh daftarkan ha, Jadi tu gabungan dia Sebenarnya right. reka bentuk industri ini uh, Dia orang kata kalau Kalau kita nak membeli satu-satu produk tu Kita lebih tertarik pada reka bentuk packaging sebenarnya Selain daripada trademark lah So kalau kita dapat membuat packaging yang menarik Yang boleh menarik minat orang Jadi kita punya sales pun insyaAllah kita boleh dapat meningkat Okay um, Dari segi pendaftaran reka bentuk penelitian Dia memang uh, straightforward uh, Yang pertama sekali uh, Design kita ni mesti baru di dunia Dia tak boleh ada design yang sama eh, bukan saja setakat di Malaysia tapi di dunia kita kena buat semakan sama ada di aa, database aa, apa pejabat-pejabat IP yang lain eh, di Google mungkin di Google Google juga boleh berguna untuk kita membuat semakan corak-corak yang kita nak daftarkan dan yang kedua dia tak terdapat dalam daftar reka bentuk pendaftaran lah okay. Jadi apa yang tak boleh daftar untuk reka bentuk tidak mempunyai nilai estetik yang jelas so dia macam kotak pak segi biasa tu tak ada nilai estetik kaedah ataupun prinsip perniagaan tak boleh didaftarkan ciri yang ditentukan semata-mata oleh fungsi uh, misalnya kalau macam hujung paku kan hujung paku tu ciri dia untuk dia tajam kan untuk membenam jadi ciri ciri dia tu fungsi dia untuk membenamkan dia tu jadi tak boleh didaftarkanlah hujung paku tu right? kalau nak Uh, mungkin cap dia kita boleh daftar cap paku itu mungkin dalam bentuk yang payung kan dia ada corak-corak ada line-line pada corak pada paku cap dia tu so itu boleh daftar okey kemudian ciri yang bergantung sepenuhnya pada rupa satu barangan lain yang ini uh, contohnya macam pintu macam frame pintu kereta kita lah kalau macam frame pintu kereta kita tu dia punya kerangka dia ker kerangka kereta wira Maknanya tak ada tak ada corak lain dah yang boleh ngam fit untuk apa untuk frame kereta Wira tersebut. Jadi dia tak boleh daftar lah Sebab dia memang ada satu saja benda tu. Alright. Okey, dia samalah. Tujuan kita mendaftarkan dia tadi adalah untuk hak eksklusif dan juga bukti perundangan sekiranya berlaku apa-apa pelanggaran. Okey, ni contoh dia. Kita boleh tengok ini contoh dua dimensi dua dimensi tiga dimensi mana asam tu eh bila asam tu dalam packaging nampak akan akan ram, nampak rambut tapi bila kita buka untuk makan jadi uh, dia punya design tu dah tak ada rambut dah uh, so ini orang kata kreativiti dia lah untuk buat packaging dia okay ini contoh lain uh, uncang teh dengan uh, corak ber hanger eh penyangkut tu Okay, ini untuk packaging. Packaging minuman, jus. Okay, ini uh, nasi lemak. Eh, packaging nasi lemak. So, ni pun boleh daftarkan packaging ni di bawah reka bentuk perindustrian. Uh, so, kat sini, saya tak nampak dia punya trademark tapi ni dia lebih kepada packaging lah. So, kita bulan puasa ni kita tengok makanan-makanan je lah dulu. Okey, okey yang ni corak-corak yang cantik kan macam ni. Itu boleh didaftarkan. bentuk kotak pun boleh didaftarkan. Tapi untuk reka bentuk pedestrian, untuk dua dimensi tulisan-tulisan huruf abjad tu nombor tidak boleh didaftarkan, tidak termasuk dalam reka bentuk pedestrian, hanya corak-corak lukisan saja eh. Okey, ini contoh lain untuk handphone lah untuk iPhone dan juga Samsung Galaxy. Kita boleh tengok tu. bentuk-bentuk uh, yang mana yang sama, tak sama. Jadi bila sama dia tak boleh didaftarkan lah. Right. Okey, ini adalah untuk permohonan fee untuk permohonan uh, a bentuk industrian. Uh, minimum Paling minimum untuk satu permohonan adalah RM700. Di mana untuk permohonan RM500 dan juga fee untuk satu pandangan RM200. Jadi sekiranya kalau tuan-tuan ada hantar untuk pandangan sisi, depan, belakang. Setiap satu pandangan tu bernilai RM200. Jadi kalau ada tiga sisi, bermakna RM600 tambah RM500 untuk permohonan. Ya. Yeah? Alright. Okay. Ini dia punya ni lah. Time frame dia sejak uh, so kelulusan untuk permohonan uh, reka bentuk perindustrian dia mengambil masa lebih kurang 8 bulan 8 bulan mana uh, selepas sijil dikeluarkan permohonan akan digazetkan lah di dalam warta IP journal Okey, untuk permohonan uh, reka bentuk perindustrian ni, perlindungan dia cuma 25 tahun sahaja daripada tarikh difailkan. Jadi uh, selepas daripada 25 tahun tersebut, uh, desain tersebut uh, dikira obsolete lah. Uh, dia jadi public domain. Jadi semua sesiapa saja yang nak mengeluarkan desain yang sama dibolehkan. Adalah boleh lah. Tidak, tidak salah. Eh, tidak menjadi kesalahan untuk mengeluarkan desain yang sama setelah 25 tahun tempoh perlindungan tersebut. Ha, nah, jadi uh, pembaharuan dia boleh dibuat setiap 5 tahun lah daripada kita filing, kita protect selama 5 tahun dan tahun ke-5 tu kita dah renew untuk 5 tahun lagi. So kita boleh buat uh, pembaharuan sebanyak 4 kali lah. Okay. Simple je untuk ID. Okey, kemudian kita kita terus kepada pattern. Okey, pattern ni saya rasa uh, mungkin banyak daripada UTHM lah researcher kan daripada UTHM. So ini mungkin orang kata lebih ni lah Alright. Pattern ialah hak eksklusif yang diberikan untuk sesuatu ciptaan ya, uh, untuk rekaan sama ada produk itu sendiri uh, ataupun proses yang Menghasilkan cara baru untuk melakukan sesuatu Ataupun method lah, method baru Untuk menghasilkan sesuatu Ataupun Penyelesaian teknikal kepada sesuatu masalah Ini yang uh, kita sebut pattern eh. Okay, ini Syarat-syarat adalah untuk uh, Pattern didaftarkan Yang pertama yang mestilah baru baru ni pun juga bermaksud baru di dunia eh? bukan sekadar di Malaysia dan juga mempunyai langkah mereka cipta dan boleh diaplikasikan dalam industri uh, so ini uh, kalau memenuhi ketiga-tiga syarat ini maka permohonan pattern tu boleh didaftarkan lah okay, kita tengok contoh Eh, kita ada uh, kita dah ada produk, ada bateri di situ. Okay ada bateri kita boleh uh, apa masalah yang kita kenal pasti daripada produk tersebut eh, kita kenal pastilah dalam kehidupan kita eh. so kita tengok mungkin dia dari segi berat dia kan berat dia susah untuk kita angkat untuk mengalihkan untuk diletakkan pada kereta dan sebagainya untuk kita attach pada bahagian enjin kereta so apa yang dia buat dia membuat pemegang untuk mengangkat uh, jadi so itu boleh dipatternkan pemegang tersebut jadi, uh, maknanya pihak lain tidak boleh mengeluarkan uh, maknanya dia benda ni menyelesaikan masalah tadi tu. Okey, bagi contoh yang ni pun sama. pemegang uh, dia. Tapi dia punya, ni lain sikitlah. lah. Dia punya spek dia lain. Okey. Bila kita dah tengok apa masalah, kita dah jumpa apa cara penyelesaian dia, kita cuba carilah. Kita cuba buat semakan sama ada uh, Pattern kita ni Method yang kita gunakan ni Dah ada Dah ada digunakan ataupun tidak Jadi kalau belum ada Kita boleh mohon lah uh, okay. Kalau Kalau belum ada kita boleh mohon lah Mana dia baru di dunia Kita boleh gunakan uh, Ini antara platform yang, yang Boleh digunakan lah Google Pattern dan tuan-tuan uh, juga boleh gunakan uh, platform IP online dan juga uh, platform Espasnet. Uh, itu pun digunakan juga untuk membuat carian pattern, carian prior art. Okey, untuk uh, pindaan pindaan akta pada tahun 2022 ni yang terbaru, jadi untuk pemfailan pattern pemfailan pattern adalah RM290 dia masih kekal tetapi untuk borang 22 borang 22 ni difailkan jika pemohon bukan pencipta maksudnya pemohon pemohon ni kemungkinan adalah pihak universiti ataupun pihak ketiga lah ke, aa, dan bukan merupakan pencipta itu sendiri jadi kena ada tambahan borang 22 dengan bayaran RM100 ini adalah aa, aa, kata ada kenaikan lah daripada RM80 yang sebelum ni untuk akta, untuk pindaan dia menjadi RM100 Okey. Tuan-tuan juga perlu untuk permohonan tuan-tuan perlu mengemukakan spesifikasi apa technical patent jadi ini yang menjadi masalah sebenarnya. Jadi isu besar. Jadi spesifikasi pattern ni bukan semua orang yang dapat menyediakannya. jadi kalau boleh dah buat pun mungkin kadang-kadang dia tak memenuhi apa kehendak dan keperluan pegawai pemeriksa kita. Jadi banyak yang orang kata dia kena query lah pada peringkat ni. Spesifikasi pattern. Jadi kalau tuan-tuan gunakan hikmat agent saya rasa ini dia melibatkan kos yang tinggi lah. Alright. Uh, ini adalah dia punya time frame dia. Daripada tarikh pemfailan borang 1, borang 22, borang 1 dan atau borang 22 Ataupun dan borang lima eh borang lima juga boleh di, dihantar bersekali. Borang lima adalah borang pemohonan untuk pemeriksaan substantif patent. Maknanya selepas menerima borang lima itu kita akan membuat pemeriksaan. Jadi sebelum penerimaan borang lima tidak dibuat aa, pemeriksaan. Borang lima adalah ber, bayaran fee borang lima adalah seribu seratus ringgit. Okay, boleh tengok. Uh, 18 bulan dia masih lagi dalam confidentiality period mana tak akan dibuka untuk cemaka-cemakan umum. Okay, lebih kurang uh, daripada bermula daripada 18 bulan dalam tempoh 12 bulan yang sepatutnya adalah tempoh untuk laporan pertama lah sama ada kita akan memberi grant eh, pattern mendaftarkan pattern ataupun ever report lah yang mana kita perlu ada pembetulan kepada spec paten dan sebagainya okay. Perlindungan untuk paten adalah selama 20 tahun sahaja daripada tarikh pemfailan Jadi uh, dia sama juga dengan reka industri yang tadi So uh, selepas 20 tahun patent uh, pattern yang dimiliki ni akan menjadi public domain jadi semua orang boleh mengeluarkan pattern yang sama lah selepas tempoh tersebut uh, berbeza dengan kementerian penyastrian uh, permohonan pattern perlu di renew setiap tahun bermula daripada sijil dikeluarkan daripada granted eh. perlu diperbaharui setiap tahun sehingga tamat tempoh Okey, di dalam pattern, di bawah pattern, kita juga ada uh, perbaharuan utility. Di mana perbaharuan utility ni dia uh, sama macam pattern lah. Dia sama macam pattern. Cumanya dia tidak perlu kepada langkah mereka cipta. Kalau pattern tadi kita ada tiga kan. Tiga uh, baru langkah mereka cipta dan juga boleh diaplikasikan dalam industri. Jadi untuk uh, perbaharuan utility ni, dia uh, minor dia punya pun kata mereka cipta yang minor lah dia tak memerlukan langkah mereka cipta jadi claimnya pun cuma satu saja yang dimenangkan untuk pattern jadi kalau uh, ha, untuk utility untuk perbaharuan utility untuk pattern kita boleh claim seberapa banyak yang kita nak lah kalau kita ada 10 claim kita boleh tuntut 10 claim dekat situ tapi kalau untuk utility innovation dia cuma satu tuntutan saja jadi kedua-dua uh, patent dan juga utility innovation ni Sekiranya tidak memenuhi kriteria dia boleh tukar Dia boleh switch antara itulah Utility innovation boleh switch kepada patent Patent boleh switch kepada uh, utility innovation okay. Semasa dalam proses Ini okay, contohlah Contoh uh, apa yang kita dengan bateri Kalau kita sekarang bateri biasa kita pakai buang kan kita beli bateri energizer kita pakai buang jadi apa yang dia buat pada ketika ini adalah rechargeable bateri lah so dia recharge kalau kita biasa tengok recharge satu dia ada yang ada rumah dia ada perumah dia kita charge dalam rumah dia okey yang untuk yang latest mungkin dibuat dalam bentuk USB macam ni so kita nak charge kita terus charge bateri tersebut saja cucuk saja di apa plug itu saja boleh cucuk di komputer kan so ini dia panggil Satan lah. Mana dia menyelesaikan masalah kita. Alright. Okey, seterusnya um, kita pergi kepada reka cipta yang tidak boleh dipatenkan. Jadi kita tak semua apa yang penyelesaian masalah yang kita jumpa tu eh, yang kita orang kata create eh, penyelesaian masalah tu tak semua dia boleh dipatenkan. Jadi sebagai contoh dekat sini a uh, section 13 eh penemuan teori-teori saintifik dan kaedah matematik tidak boleh dipatenkan. Jadi kalau kita patenkan benda-benda macam ni. Jadi uh, kalau untuk periksa untuk saya nak menjawab soalan peperiksaan saya perlu mendapatkan kebenaran pemilik paten untuk jawab soalan peperiksaan. Untuk menyelesaikan masalah matematik. Uh, jadi kita tak benarkan eh yang kedua adalah kepelbagaian jenis tumbuhan. Eh? <tuh> Ini memang, ayam ni memang menyelesaikan masalah lah. So kita dekat-dekat eh, maghrib kita semelih ayam. Tak sempat nak cabut bulu. Memang cepatlah, sempatlah. Kita terus. Boleh terus rebus je. So itu menyelesaikan masalah kita. Tapi kepelbagaian dia ni tak boleh didaftarkan. Variasi haiwan-haiwan dan tumbuhan. Memang dia menyelesaikan masalah. Tetapi tidak dibenarkan untuk dipatenkan. Eh, ini mungkin boleh didaftarkan dari segi apa variasi di mungkin uh, um, kalau berkaitan tumbuhan mungkin di Jabatan Pertanian. Kalau haiwan mungkin apa? Uh, apa eh? Doktor mungkin ada idea. <laughs> haiwan daftar di mana? Kepelgayaan haiwan. Want, apa jabatan hidupan liar? Mungkin lah eh. Yeah. Right. Okey, uh, yang seterusnya adalah skim kaedah atau cara untuk menjalankan perniagaan. Uh, so jadi kalau jenis-jenis perniagaan misalnya apa model-model perniagaan misal apa yang kita ada tu jualan langsung dan sebagainya sistem piramid so itu tidak dibenarkan untuk didaftarkan untuk dipatenkan Ya, jadi kalau kita tengok permainan dam ni pun cara pergerakan kita dari step satu sampai kita makan habis tu so tak boleh dipatternkan lah. Ya, kalau tidak nanti kalau kita pattern uh, kita punya veteran-veteran nak bermain dam di kedai kopi pun nak kena minta kebenaran untuk menjalankan move yang sama. Right? Kemudian kaedah-kaedah merawat tubuh manusia eh, ataupun binatang melalui pembedahan atau terapi dan cara diagnosis. Okey, yang ni tak juga tak boleh dipatenkan ya. Eh. Kita jadi kalau seseorang memerlukan untuk membuat pembedahan misalnya, tadi dia dia tak perlulah nak minta kebenaran pemilik paten. Ya. Yeah. Okey, ini adalah walau mengutun, wala pun ia tidak termasuk ke atas produk yang digunakan. Jadi produk-produk tersebut boleh dipatenkan. Produk-produk yang uh, orang kata dalam proses uh, rawatan tersebut boleh di di lah, boleh dimiliki right Okay, ini adalah contoh lain adalah penawar ketum penawar untuk penagih ketum jadi boleh dipatenkan eh boleh menyelesaikan masalah okey itu saja untuk paten dan uh, last sekali kita kepada hak cipta Hak Cipta ni simple je Hak cipta ni adalah hak eksklusif yang kita berikan kepada pemilik hak cipta untuk masa tertentu Dia ada tempoh masa dia right. Ini adalah karya-karya yang dilindungi di bawah hak cipta lah Ia adalah karya sastra, muzikal, artistik, filem, rakaman bunyi, penyiaran dan juga karya terbitan iaitu karya-karya terjemahanlah daripada bahasa-bahasa lain kepada bahasa lain selain daripada bahasa karya asal yang tidak perlu mendapat apa kebenaran daripada pemilik karya asal. Okey. Untuk pelindungan uh, hak cipta bagi karya sastra muzik dan artistik, artistik uh, adalah sepanjang hidup penulis, uh, sepanjang hidup author eh uh, bukan dia punya pemohon sepanjang hidup, hidup, penulis dan 50 tahun selepas kematiannya. Bermaknanya aa, aa, apa, pemilikan hak cipta ini boleh diwarisi oleh oleh waris lah. Eh? Okay, kemudian rakaman bunyi, penyiaran dan juga filem yang ini adalah 50 tahun sahaja selepas penerbitan pertama. Jadi selepas daripada 50 tahun tu dia akan jadi public domain tak perlu lagi untuk membayar royalty dan juga licensing lah. Alright. Uh, okay. Saya rasa itu saja. Hmm. Itu saja berkaitan uh, untuk pengenalan lah kepada harta intelek, sistem harta intelek di Malaysia ni apa yang kita Maipo tawarkan untuk perlindungan. Uh, jadi sekarang mungkin saya serahkan kembali kepada uh, pihak penganjur. Okay. Uh, terima kasih dah kepada Encik uh, Suhaizid. Jika apa sahabat di uh, sahabat ada apa-apa pertanyaan um, boleh tanya teruslah kepada Encik Suhazi um, berkaitan um, pendaftaran harta intelek dan sebagainya ataupun boleh tulis di ruangan chat. Okey um. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah Cik Suhazi, saya ada soalan sikitlah. Okey. Uh, saya tak pastilah kalau dah diterangkan sebelum ni sebab uh, saya masuk lambat. Eh. Mm -hmm, tak <coughs> um, uh, untuk kita punya IP eh, dekat Malaysia level ni. Eh, untuk? Berapa, uh, berapa, berapa luas eh, coverage IP kita ni di, di cover di, di dunia ni? IP kita di cover di dunia? Hmm, berapa negara okay. yang, yang, yang... Okay, yang IP sebenarnya lah IP, IP, ni sebenarnya dia adalah apa bersifat teritorial bersifat teritorial. Semua komponen IP ini adalah bersifat teritorial, bersifat wilayah. Jadi uh, sekiranya pendaftaran tu hanya dibuat di Malaysia, jadi pelindungannya adalah di Malaysia ter uh, terhad di Malaysia saja. Kalau uh, pemohon nak expand uh, IP, pelindungan IP ke negara-negara luar, jadi perlu memohon di negara-negara tersebut. Jadi pelindungan dia sama saja, apa yang uh, kita dapat di Malaysia kalau sekiranya kita berdaftar di Singapura dan kita akan dapat perlindungan yang sama di Singapura lah. Oh, Okey, faham. Terima kasih mm -hmm. banyak. Baik, sama tuan. Ada apa-apa lagi soalan dari peserta kita ada letak uh, attach kita punya attendance untuk uh, jam kursus jadi bolehlah sahabat uh, 86 orang peserta ni mengisi untuk dapatkan jam kursus kita kita tunggu lagi 5 3 3 minit untuk Assalamualaikum saya ada soalan atas Tasrul. Okey okey boleh boleh. Uh, Assalamualaikum Cik Suhaizi, saya Barkis. Uh... Waalaikumsalam. Saya nak tanya ada beberapa soalan lah. Mungkin sounds not so lah soalan saya ni. Okay. soalan saya yang pertama berkenaan dengan trademark kan. Mm -hmm. tadi ada dimension trademark itu tidak boleh directly representing the product kan. Betul, betul. betul. Okay, katakanlah design trademark kita tu ada ada gambar yang uh, kalau kita tengok tu kita boleh agaklah dia sebenarnya apa. Mhm. Mm ah uh, adakah itu pun tidak boleh. Ke macam mana? Uh, gambar yang kita boleh agak tu apa tu uh, boleh Contohlah <laughs> contoh contoh. <laughs> Okey. Hmm. Contohlah saya nak buat uh, saya ada produk uh, Coklat lah contohnya kan. Coklat Okay. Uh, saya ada produk coklat, kemudian saya letaklah nama coklat saya tu Uh, gempak kan hmm. Ataupun saya letak lah nama dia Nama coklat saya tu uh, Sweet cocoa ke something lah Tapi hmm. tak uh, Dengan tulisan dia tu kita design lah Jadikan macam logo yang susah nak Kita nampak lah macam hmm. Macam ada pintal-pintal ke Tapi kita letak hmm. gambar koko ke atas tu Atau kita letak gambar strawberry ke atasnya uh, Okay Okay Puan yang untuk soalan ni Saya rasa Haa uh, kita pegawai kita eh dia first impression dia ya bila dia tengok uh, kepada logo yang dihantar untuk didaftarkan tu uh, so kalau dia boleh baca tu sebagai sweet cocoa untuk produk coklat jadi dia akan bantah dia oh. seboleh-bolehnya a uh, dia akan carilah benda-benda yang orang kata boleh me apa ni sebab dia kita kalau kita once kita dah lepaskan macam ni nanti uh, pemohon apa orang ramai eh, orang di luar sana dia bila nampak benda ni dia boleh query lah hmm, lagi satu walaupun kalau kita luluskan di peringkat kita di dalam peringkat warta nanti dia terbuka untuk third party untuk membuat bangkangan pihak-pihak yang terkilan dia boleh membuat bangkangan lah sekiranya dia merasakan Maipo mungkin tersilap memberi kelulusan dan sebagainya Adakah maksudnya di kalangan orang yang telah file dia punya TM lah? dia terbuka. Terbuka kepada semua. Uh, dia tak kisahlah. Dia sama ada dia memang uh, tapi dia mesti ada ground lah. Mesti ada ground lah. Kalau dia mungkin kalau kita, kita tak nampak sweet koko tapi uh, orang luar tu dia nampak perkataan tu dah sweet koko. Uh, so, jadi benda tu dia boleh bangkang di peringkat GZ. Okay. Maksudnya uh, adakah katalah saya nak uh, request for trademark. Uh -huh. Jadi uh, boleh ke saya menggunakan nama nama produk saya yang tidak menggambarkan produk saya tu sebagai trademarknya boleh kan boleh dia uh, itu adalah yang terbaiklah dia okay. kalau boleh kita uh, perkataan yang kita cipta sendiri yang tak bawa maksud dan tak tak mungkin perkataan yang tak pernah ada dalam <laughs> dalam pertuturan dan sebagainya uh, tak pernah ada dalam kamus itu yang adalah yang terbaiklah contoh perkataan kalau saya boleh bagi perkataan reset kan hmm. uh, kalau pun cari kat uh, ni kalau kita taip reset dia tak akan keluar maksud dia cuma akan keluar penerangan apakah reset itu adalah trademark apa jenama kepada produk untuk semburan serangga nyamuk apa sebagainya kan so itu perkataan yang paling baik lah so dia tak merujuk kepada barang-barang tu dia tak merujuk kepada kualiti jadi itu adalah yang terbaik maksudnya tidak hmm. tak, tak, tak dinasihatkan untuk meletak apa-apa image yang boleh um, boleh muka lah dengan produk betul, betul. boleh dikaitkan hmm. okay. Maknanya macam saya tengok contoh Faiza tadi, -hmm. dekat bawah logo dia ada apa bermutu berkualiti something kan? Ah mm -hmm. dia betul. motor tu. Mm. So motor tu uh, Sebagian sebahagian daripada trademark eh. Uh, dia sebahagian daripada trademark tetapi untuk motor yang merujuk pada kualiti tu kita akan uh, untuk pendaftaran kita akan disclaim perkataan tu. Oh okey. Wow. Ha uh, so dia, dia tak ada hak lah. Dia boleh appear dalam permohonan trademark tetapi perkataan tu dia, dia tak ada hak. Okey. Uh, tak miliki. Walaupun Jadi, dia sebahagian daripada logo lah. Betul, boleh. Tapi ada adakah, hmm. adakah tulisan itu uh, pun tak boleh memberitahu apakah produk? Tulisan maksudnya? Uh, contohnya macam katalah nama produk saya uh, gempak coklat gempak kan contoh. Hmm. Jadi saya nak tulis dekat bawah tu uh, highly uh, highly fiber chocolate. Uh, so saya tak boleh lah Contoh. Uh. Ah uh, okey dia dia banyak banyak uh, situasi sebenarnya yang macam tu. Kalau benda yang uh, melibatkan kualiti ni dia perlu kita tengok kadang a uh, examiner dia akan selain daripada dia bagi disclaimer dia akan minta keluarkan juga. Dia minta remove oh. terus sebab benda tu kalau kita kata highly fiber hmm. uh, adakah produk kita tu betul-betul highly fiber. Okay. Uh. So kadang-kadang examiner ni dia macam Kalau rigid dia akan minta keluarkan terus lah Perkataan-perkataan yang macam tu Yang mungkin boleh memperdayakan pengguna kita Kan kalau bila dia makan tak ada fiber pun ha, Fiber ada sikit kan ha. So itu mungkin memperdayakan pengguna So ada examiner yang akan minta keluarkan lah Untuk perkara macam tu Trademark ada maintenance tak? Maintenance maksudnya uh, ha, well, Dia renewal lah Oh Renewal tu yang ha, Renewal untuk setiap 10 tahun Oh 10 tahun setiap 10 tahun, 10 10 tahun tak kan eh? ya? ha dia tak. Ada. Oh, okay. Kalau kalau kita tak ada pertukaran uh, alamat, tak ada update, assignment pun semua dia tak ada apalah. Kita cuma own benda tu sehingga 10 tahun dan kita renew je setiap setiap 10 tahun. Okey. Mhm. Mm right. uh, next soalan saya ni berkenaan dengan microbes tadi. Microbes. Ha uh, kalau tengokkan tadi pattern kan? Mm -hmm. uh, so pattern uh, oh, a ayam tak. tadi eh. Ya? yang <laughs> ayang tu dekat. Okay. Okay, pattern okay. tadi tak boleh nak pattern tumbuhan tu saya understood. Tak mm -hmm. boleh nak pattern animal tapi mm -hmm. dia ada satu klausa bawah dia tu a uh, mikroorganism tu adakah maksud yang GMO tu kita boleh pattern? Betul, boleh pattern yang tu. okay Aha, itu dia ada dalam uh, apa yang kita ada baru acid dia punya ni Marrakech, Budapest, Budapest, Budapest Treaty. Jadi untuk itu untuk pattern mikrolah. lah uh, so itu berkaitan dengan mikroorganisma. Itu boleh dipatenkan. Mhm. Hai. Eh. Hmm. Kejap. banyak tu salit nak tulis soalan. Tiga dua je. Apa kalau kalau ada kita mungkin boleh ke imtashlah kalau ada apa ha, okay. ni melalui okay. Dr Asrul pun boleh. Ah ha, boleh-boleh. Uh -huh. Right. Cuma uh, last kali berkenaan dengan pattern tadi, mm kata kalau kita dalam proses untuk uh, memfailkan pattern, nah, lah, eh. Uhum. kita tengah dalam proses untuk memfailkan pattern uhum. tapi um, kita nak proceed untuk menggunakan pattern kita tu untuk pre-production contohnya. So macam mana eh? Advice Maipo? Kita, once kita dah buat filing, memang kita dah boleh guna lah. Maksudnya kita boleh, adakah kita perlu NDA ke dengan mana-mana syarikat yang ha, Itu kena perlu ada kan? perlu. Oh, okay. hmm, perlu ada sebab kita tak tahu lagi dia punya Ujung Betul. tu macam mana kan sama ha. ada kita granted ataupun tak Okay, hmm, so, so, so maknanya valid. dari segi perundangan dia valid lah valid. Kalau Betul. masih valid lah hmm. Sebab benda tu uh, kita akan buat cari prior art dia uh, before daripada tarikh kita filing Hmm. Maksudnya ongoing tu kita masih boleh, boleh, masih boleh tak adalah kita kena stop. Ha, ah, tak ada. Reproduksi. Tak ada kita boleh boleh, lah boleh, boleh ya. Ha, ah, dia sebenarnya kita dapat filing date tu pun dah untuk secure kita punya Itulah lah Okey, hmm. Okay, terima kasih. Baik right, sama. Ah, untuk UTHM untuk pattern memang gunakan agent ataupun buat sendiri. Betul. Setakat ni pengalaman saya ada agent lah. Ejen lah hmm, mm -hmm. lah kalau saya Saya salah mungkin Dr. Astro boleh balik Takat <laughs> ni agent lah yang menghubungi tu agent lah Hmm. Ya ejen ejen Jadi ada apa-apa soalan lagi daripada peserta? Okey, saya a uh, Dr. Iza dari FPTV. Okey, Dr. Boleh tak saya tak buka kamera? Boleh boleh. <laughs> Okey, terima kasih atas uh, briefing dan uh, penjelasan yang diberikan, sangat jelas. Uh, saya nak tanya, ada tak uh, macam dalam bidang kartun, uh, uh -huh. biasa kita tengok macam Kartunis Ujang. Uh -huh. Dia dia letak kepala dia lepas tu sign dia kat bawah tu, betul tak? Macam ni? apa tu? Kartunis Ujang. Uh -huh. Dia ada letak muka dia Kartunis, muka uh -huh. yang dia lukis dan dia ada Sign dia ujang Betul tak mm -hmm. okay. okay Tapi uh, macam saya Produk saya akan datang Mungkin dalam bentuk bookmark Mungkin dalam bentuk buku mm -hmm. Dan kalender uh, dan sebagainya Saya ada banyak lah uh, Ada juga account company kan mm -hmm. uh, Dan saya mungkin akan letak uh, Muka saya dengan lukisan muka saya mm -hmm. Dan juga tanda tangan Dan mm -hmm. saya risau Kalau orang boleh Copy paste uh, Gambar saya tu ha, Macam tu oh copy paste gambar uh, dan dia orang letak dekat um, uh, dia orang punya Penang barang lah. Ah uh -huh. uh, tapi tapi sekarang ni uh, produk saya bukanlah gambar itu sendiri tapi produk saya uh, ialah kalender buku. ke apa-apa ha, kan. Kalender buku kan. Ah uh -huh. uh, cuma muka saya tu uh, contoh je lah ni eh. Ha, okay, boleh ya, uh, boleh. <laughs> lah, muka saya tu uh, uh, apa uh, Dikatunkan Ha, uh, yeah. macam tu kan. Uh, so Uh, adakah uh, ada uh, maksudnya dari segi akademisyen ataupun orang yang uh, Menampilkan begitu yang tu yang pertama adakah ada orang, -orang buat macam tu dalam bidang So percaya tak kan uh, Lepas tu memang akan dapat ke kalau macam kita gunakan uh, Nama kita sendiri macam contoh Nelofa kan nama dia sendiri Tudung dia Betul. tapi Betul. dia Betul. ejaan jadi tukar Itu je soalan saya terima kasih Ah okay, baik sama. Terima kasih doktor untuk pertanyaan tu. Ah, saya rasa yang konsep yang doktor sebutkan tadi tu memang ada orang gunalah. Mhm. Mm ah, dan apa yang kita boleh cadangkan untuk perkara macam tu kalau ni kita mendaftarkan apa wajah kita tu kan dengan mm -hmm. kita punya tu sign tu mm -hmm. sebagai cap dagang. Mm -hmm. Produk tu cap dagang tu digunakan untuk produk klander produk alat berkaitan dengan ni lah, berkaitan dengan stationery dan sebagainya planner termasuk dalam kelas yang samalah. Ah uh -huh. so kita daftarkan di bawah kelas klasifikasi tersebut. Okey yang itu yang yang soalan pertama tadi. Mhm. Uh -huh. uh, soalan yang untuk yang kedua uh, Nama, nama kan? Nama uh -huh. sendiri. Boleh doktor? Boleh daftarkan. Mm -hmm. hmm, boleh daftarkan kalau pernah jumpa, kalau pernah sempat dengan apa jenama Zaitun kan? Contohnya nama Zaitun eh nama orang tu kan. Boleh mm. daftarkan sebagai trademark. Oh, okey. Okay. Ha, tapi ya eh, dia apabila dia melibatkan nama orang, sebab mm -hmm. nama orang mungkin uh, mungkin bukan seorang, mungkin bukan dua orang kan nama kan nama yang sama. Hmm. Jadi kita tak bagi hak ke atas nama tersebut, kita cuma bagi hak ke atas Reka bentuk tulisan. Jadi bentuk tulisan tu perlulah uh, orang kata dalam bentuk yang unik lah. Yang khas. Oh. Uh, dia bukan dengan perkataan biasa, huruf. Tapi kalau untuk nama saya, insyaAllah tak akan ada yang samalah. Saya boleh daftar <tuh> untuk tulisan biasa Okey, Okay. Uh, yang uh. tadi, uh, semula yang apa ni, uh, muka tadi sebagai apa? Cap dagangan. Uh, betul. Cap dagangan. Okay. Cap dagangan. Uh, okay. Cap, dagangan. Uh, cap dagangan. Kalau, kalau... Uh, untuk muka tadi kalau apa dekat Johor Baru ni kita ada kacang pul haji ya eh. ha. ha so dia, dia daftarkan dia muka dia lah. sendiri ah ha, muka dia ha, ha. ha. sebab kacang pul sendiri tak boleh daftar jadi apa yang dia buat dia daftarkan muka dia lah tapi hmm. orang still sebut kacang pul kan kacang pul haji hmm. ha. tapi orang boleh recognize dia daripada muka wajah dialah mm ha, ha. So dia macam itulah. Memang wajah sendiri boleh didaftarkan lah. Kalau kalau kita tengok selalu minyak-minyak kan minyak angin eh. Hmm. Minyak angin yang uh, Chinese punya kan. Kan ada gambar tabib dia tu kan. Hmm. Ha, kebanyakan minyak-minyak angin memang gunakan apa gambar sendiri sebagai logo dia lah. Hmm. Hmm. Sebab takut orang kopi muka kita tu. Tu yang ha. kena hidung kan tu. Tapi kalau orang guna muka kita hmm dari segi copyright pun saya rasa tak ada masalah kalau macam orang ambil gambar kita hmm eh dia snap kita punya gambar dia gunakan dia post dekat mana-mana so itu copyright dari segi copyright dia sendiri tu sebab dia ambil gambar ha ah, jadi protection untuk protection, macam hari, hari untuk protection kita dah, Hmm. dah buat kartun tu tapi hmm. ah, contoh saya buat kalender bookmark ataupun hmm. ah, bookmark tu saya ada bagi kata-kata dalam bidang kepakaran saya Aha, tapi kata. orang lain dia buat juga kalender tapi dia buat kata-kata tak siapa-siapa dia letak muka saya itu yang ah. saya takut ah. ah itu dari segi reputasi juga kot tu, yang tu kan ah ha, reputasi ah, ah. Hmm. <laughs> hmm. tapi okay. itulah saya rasa kalau kata <laughs> doktor nak ni mungkin kita boleh advise tu masukkan sebagai cap dagang lah Oh, okay. Mm -hmm. Okey. Terima kasih. Aha. Baik sama. Mm -hmm. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Uh, saya Dr. Azra'i daripada PPD, ITHM Ya, yeah. ya yeah, betul Okey, saya nak tanya berkenaan saya dalam dalam pasal untuk bina satu apps, mobile apps mm -hmm. Saya nak uh, minta, uh, nak mohon uh, apa nama pandangan daripada tuan uh. mm -hmm. Apakah copyright uh, yang sesuai berkenaan dengan saya sama ada dia interface dia punya coding hmm. programming macam mana tu okey dia kalau yang memang uh, untuk uh, aplikasi yang tak ada di attachkan dengan device ni ya yeah, kita memang uh, memang kita apa untuk pendaftaran dia memang apa orang kata masuk kepada hak cipta lah untuk copyright pendaftaran copyright di bahagian dia, dia punya ah uh, literary bahagian uh, karya sastra di bawah karya sastra Maksudnya untuk saya aplikasi ah mas ha. saya masukkan dia ah uh, copyright itu untuk interface sajalah bukan mm. yang mm. dia punya ah ha, betul okey terima kasih mm -hmm. uh, untuk makluman eh untuk copyright sekarang ni untuk pendaftaran uh, kita hanya menerima artwork karya dalam bentuk soft copy saja sekarang ni. Uh, dan fee juga pun telah pun meningkat. Saya rasa uh, pihak ICC pun telah maklum. <laughs> uh, daripada lima belas ringgit, dua puluh lima ringgit. Uh, sekarang dua uh, ratus ringgit lah untuk fee copyright. Mm -hmm. Okay. Uh, tadi saya nampak ada resen. Siapa Uh, saya barkis hargi uh, sekali ah okay. uh, baru teringat soalan nak tanya okay. uh, saya nak tanya berkaitan dengan trade secret lah tuan uh, formulation hmm. uh, so hmm. wujud ke tak wujud sebenarnya uh, perkara ni dia sebenarnya trade secret ni memang termasuk dalam intellectual property tetapi dia tak ada pendaftaran uh, rata. tak ada pendaftaran dan kita tak uh, dia sebab kalau kita ada pendaftaran dia dah jadi tak secret dah Hmm. Hmm, dia bergantung pada kita lah Macam mana kita nak keep benda tu As secret kan Sama ada kita cuma Berdua je tahu Macam tu lah ha, So dia tak ada pendaftaran Kalau kita ada pendaftaran uh, Mungkin Kalau kemungkinan orang luar tak boleh tahu Tapi saya sebagai pegawai di counter Mungkin saya dah tahu Kan saya dah boleh gunakan uh, Tu Formula-formula yang didaftarkan tu ha, Jadi memang so, tak ada pendaftaran lah So maknanya Hmm um Terpulang kepada kita untuk mm -hmm. handle trade secret tersebut lah Betul mm. Sama ada kita Kalau kita ada bagi Mungkin kalau kita Apa dalam industri makanan kan Kita ada uh, Resepi yang secret dia dekat situ Mungkin untuk tukang masak tu Kita ada, ada split agreement lah uh. Maksudnya tak tak ada uh, Boleh ke saya cakap Sebenarnya tak wujud pendaftaran bagi Ah ha, Betul tak wujud ha, okay. ha, Dia cuma term tu ada Tapi dia pendaftaran tak ada Pendaftaran tak ada Hmm Uh, apa bukti kita boleh buat bahawa kita telah mentret secret kan foundation kita <SILENCIO> <SILENCIO> sebenarnya saya pernah berlaku tak pernah berlaku saya, tak macam macam tak pernah berlaku oh, okay. Uh, saya se sepanjang saya lah Yang sepanjang saya 11 tahun ni Saya rasa memang tak ada lagi yang berkaitan dengan Trade secret punya lah, pelanggaran mm -hmm. oh, Maknanya saya kena minta ICC buat uh, bilik kebal lah ni ha, betul. <silence> ha, itu salah satulah <silence> Dia punya ni kan ah ha, kan jadi uh -huh. it menunjukkan bahawa kita adalah IP nya uh -huh. cuma dia dalam bentuk uh, trade secret kan yalah. so formulation ni ialah saya ada quite skeptical lah bila I've been advised to write the trade secret and uh -huh. then get the advice from my po uh -huh. but ialah i'm quite, quite skeptical kan bila we we do have satu secret ingredient and then kita nak bagi kepada walaupun kepada my po uh -huh. uh, dekat Maipo pun manusia juga kan. Yalah betul betul. <laughs> so tak ada ada skeptical on that lah. Maknanya yeah. cakap uh, by right dia tak wujud lah. Tak, so, mm -hmm. tak wujud lah. Okay, terima kasih. Baik sama. Assalamualaikum Cik Suezi. Waalaikumsalam. Ah, Cik Zizi, saya nak tanya uh, ini. Kalau uh, orang dari luar bisa kan? Nah, uh, apply copyright ke mm -hmm. atau uh, apa namanya uh, Industrial design ke mm -hmm. gitu kan. Uh, apakah dia perlu uh, orang orang yang apa namanya tempatan sebagai salah seorang member dia atau boleh orang luar saja semua? Oke, okay. uh, untuk ni kita punya polisi sekiranya uh, berdomisil di Malaysia, dia eh, boleh di boleh di inilah ada alamat di Malaysia. Boleh memfailkan sendiri. Boleh memfailkan sendiri. Mm -hmm. Tapi kalau eh, tidak di Malaysia, di Malaysia lah. Ya, yeah, kalau tidak uh, dia kena ada ada menggunakan agent tak uh, persen di sini gitu ya. Ha agent. Oh, agent. Kita panggil agent lah kalau untuk copyright kita sebut dia sebagai representative lah. Oh. Mm -hmm. Sebab uh, untuk copyright dia tak ada agent. So dia just uh, representative. Oh, representative. Tapi kalau yang sebagai apa dia namanya kan kalau di copyright itu kan ada apa nih uh, uh, prinsipal dia masih tetap boleh yang apa kan? Boleh oh, betul boleh. Hmm, prinsipal memang boleh itu prinsipal tu adalah uh, author dia lah kan? Eh author dia. Ah author dia. Oh. Uh -huh. Tapi yang yang kontak persen dia mesti yang yang lokal. Lah. Ah betul yang lokal. Uh -huh. Terima kasih. Baik sama-sama kasih jadi, ada apa-apa lagi soalan lain? Kalau tak ada Kita boleh on kamera dan kita boleh bergambar lah Sebagai salah satu macam kursus dan jangan lupa Isi link yang telah tertera dekat ruangan chatbot tu Dekat sini ada empat page ni So saya harap semua dapat buka kamera eh. Okay, Encik Syafiq bersedia Encik Syafiq Tolong right. gambar Right Satu, dua Tiga Okay, page kedua pula Okey, satu, dua, tiga. Okey, page tiga Okey, satu, dua, tiga. Okey, page ke, okey, kita ada tiga page je. Okey, dengan ini berakhirlah kita punya talk uh, bicara uh, harta internet untuk siri pertama. Kita ada lagi uh, siri akan datang. Jadi saya diharapkan dengan adanya uh, uh, apa input daripada pihak MyPO Encik Suhaizi uh, kita bagi galakkan lagi kepada penyelidik baru atau penyelidik yang sudah ada untuk membuat pendaftaran uh, harta intelek yang adalah. Okey uh, terima kasih saya ucapkan kepada uh, pihak uh, MyPO uh, Encik Suhaizi sekali lagi dan kita uh, tangguh uh, bicara kita ni dengan aspek kifarah dan surauat. Listo, Ah. Okay, terima kasih semua. Kita jumpa untuk siri kedua nanti. Okay? Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.